Assalamualaikum semua Ok, uh, insyaAllah hari ni kita akan masuk bab yang baru Iaitu bab yang keempat Tajuknya, Kesihatan Manusia Ok, uh, apa khabar semua orang? Ok, semoga semua uh, anak murid mahalimah semuanya sihat-sihat belaka hendaknya Ok, uh, dah ready dah ke? Ok, penyakit uh, Apa tu penyakit? Macam mana kita nak kata benda tu penyakit ke bukan penyakit? Okey, penyakit tu adalah satu keadaan yang tak normal pada badan ataupun minda. Bila tak normal, maksudnya kita akan rasa tak selesa ataupun tak boleh nak buat kerja, tak boleh nak fokus. Ataupun kita rasa stres. Itu ha, adalah penyakit. Ha. Penyakit pula boleh dibahagikan kepada dua. Sama ada penyakit berjangkit dan juga penyakit tidak berjangkit. Penyakit tidak berjangkit adalah penyakit itu dia tidak boleh berpindah daripada seseorang kepada seseorang yang lain. Contohnya macam kanser ataupun asma. Okey, jadi kenapa penyakit ni uh, tidak kenapa penyakit tidak berjangkit ni boleh ada kan? Ha, uh, mungkin disebabkan faktor genetik ataupun gaya hidup. Faktor genetik ni maksud dia katakanlah seseorang tu ada kanser sebab mak dia adalah pesakit kanser ataupun sebab nenek dia tu adalah pesakit kanser. Ha, mungkin macam tu. Kalau gaya hidup ni pula mungkin faktor daripada segi pemakanan ataupun uh, sama ada seseorang tu dia exercise ke tak ke okay, macam tu. Penyakit berjangkit pula adalah penyakit yang berpindah daripada satu individu kepada individu yang lain. Maksudnya penyakit itu boleh berpindah daripada seseorang kepada seseorang. Tadi kalau penyakit tidak berjangkit, dia tidak berpindah. Kalau berjangkit, maksudnya dia boleh berpindah. Contohnya macam selesema ataupun demam denggi. Penyakit berjangkit ni disebabkan oleh patogen. Patogen ni apa? Patogeni adalah organisma yang menyebabkan penyakit. Contohnya, semua virus adalah patogen. Semua virus menyebabkan penyakit. Sesetengah bakteria adalah patogen. Kenapa sesetengah je? Ha, sebab tak semua bakteria menyebabkan penyakit. Ada sesetengah bakteria yang elok untuk manusia. Ada sesetengah bakteria yang memang manusia perlukan. Okey macam tu. Uh, penyakit ni pula disebarkan oleh patogen daripada mangsa kepada mangsa yang lain melalui dua kaedah. Sama ada melalui vektor ataupun medium. Okay, kita katakan seseorang yang dah ada penyakit tu sebagai mangsa lah ataupun host. Uh, kenapa seseorang tu boleh menjadi host uh, ataupun mangsa? Yang pertama mungkin dia lemah. Yang kedua mungkin dia mudah untuk dijangkiti. Okay, katakanlah dalam kelas tu... Auni, Alicia dengan Patricia duduk sebaris. Mulik tak ingat sangatlah kedudukan tu dalam kelas kan? Okey, katakan je lah. Macam Auni, Alicia dengan Patricia duduk sebaris dalam kelas. Suatu hari, Alicia ni selesema tapi dia rasa macam okey. So, dia datanglah sekolah. Petang tu pukul 5, tiba-tiba Auni terus ada selesema. Tapi Patricia okey. Patricia duduk sebelah Alicia juga. Alicia tengah-tengah kan? Tapi Patricia okey. Ha, kenapa Auni berjangkit tapi Patricia tak berjangkit? Ha, mungkin tadilah dua faktor. Sama ada kerana Auni lemah dan dia mudah dijangkiti. Tapi Patricia ni pula seseorang yang susah nak nak berjangkit. Jadi walaupun Auni dan Patricia duduk sebelah Alicia, ha, tapi Auni berjangkit. Kalau macam tu tadi kesnya adalah a uh, patogen tu disebarkan melalui medium udara. Okey, untuk yang hari ni Mu'alimah nak terangkan macam mana patogen tu disebarkan melalui vektor. Okey, vektor ni apa? Vektor tu adalah haiwan yang memindahkan patogen. Jadi, kalau haiwan tu dibawa patogen dalam badan dia, maksudnya dia adalah vektor. Tapi kalau haiwan tu dia freely, maksudnya dia tak ada bawa apa-apa pun, tak bawa virus, atau bakteria dia sebagai haiwan je lah, dia bukan sebagai vektor. Okey, so uh, jangkitan penyakit melalui vektor. Yang ni ada dalam buku teks. Okey, Mualima akan terangkan satu yang ni je. Okey, patogen ni contohnya adalah virus, virus Zika. Virus Zika ni kalau seseorang ada virus Zika tu maksudnya seseorang tu sakit. Seseorang tu ada penyakit sebab dia ada virus, virus Zika. Virus Zika ni pula disebarkan daripada seseorang kepada seseorang yang lain melalui nyamuk nyamuk edis Bila nyamuk edis bawa virus zika nyamuk edis adalah vektor kerana vektor adalah haiwan yang memindahkan patogen Dalam kes ini nyamuk edis memindahkan virus virus zika Virus zika pula adalah organisma yang menyebabkan penyakit Okey contoh kat sini nyamuk okey nyamuk ni adalah sejenis vektor nyamuk ni uh, dia uh, kes kat sini nyamuk ni dia ada patogen dalam air liur dia ha nyamuk kalau dia nak isap darah manusia dia kena keluarkan air liur dia function air liur nyamuk tu supaya darah manusia tak membeku Yelah, kalau dah beku macam mana dia nak dia nak sedut kan nak isap darah manusia so air liur tu function functionnya untuk mengelakkan darah manusia daripada membeku Okay, katakanlah kata ada seekor nyamuk yang dah ada patogen pun dalam badan dia. Okey, dia isap darah, darah siapa ni eh? Darah hazik lah, katakanlah ni uh, hazik. Dia isap darah hazik. So, masa nyamuk ni nak isap darah hazik, dia kena keluarkan air liu. Air liu nyamuk ni pula dah ada patogen. Jadi, badan hazik pun dah ada patogen. Jadi, hazik pun dah dah sakit. Kemudian, ada seekor nyamuk lain yang tak ada patogen pun. Dia siawalafiat lah. Haa. Dia gigit pula Hazik. Hazik dah ada patogen dalam badan dia. Jadi nyamuk ni bila dia gigit Hazik, dia pula yang ada patogen. Ha, kemudian nyamuk ni pula gigit orang lain. Contohlah dia gigit Adib pula. Adib elok sihat, tiba-tiba nyamuk yang kedua keluarkan air liu dia. Air liu dia dah ada patogen. Kemudian Adib pun dah dah sakit dan seterusnya. Okey macam itulah. Nyamuk ni, okey fakta tambahan makanan nyamuk sebenarnya bukan darah manusia. Ha, nyamuk dimakan madu pada bunga kan? Ha, tapi nyamuk betina dia hisap darah manusia untuk menghasilkan telur. Jadi maksudnya yang gigit darah manu, yang gigit manusia tu adalah nyamuk betina. Maksudnya disu nyamuk betina ni pun nyamuk betina. Kenapa nyamuk betina gigit manusia? Kenapa hisap darah manusia? Sebab dia nak menghasilkan telur. Okey dapat eh? Okey, contohnya lalat, ha, lalat pula Lalat ni dia suka hinggap dekat kotoran macam sampah sarap, macam najis, benda-benda kotor kan. Bila dia hinggap pada kotoran, bermaksud patujen-patujen dekat kotoran tu akan melekat pada badan lalat. Lepas tu lalat pula singgah pula dekat burger. Burger siapa ni macam muka siapa eh? Ya? Macam muka Amin sama ke tak sama? Ha, okay. dia, sing dia hinggap dekat burger, burger si Amin ni. Bila diingat kat burger ami ni, maksudnya dia dah transfer dah patogen tadi kepada kepada makanan ni. Ami tak perasan dia tengah sibuk duk borak-borak-borak kan. Kemudian dia pun makan burger tadi. Bila ami ni makan burger, bermaksud dia makan sekali dengan patogen-patogen. Patogen pun masuk dalam badan ami dan ami pun sakit. Okey, macam itulah cerita dia. Okey, dapat tak? Okey, jangan lupa uh, buat nota ni. Mari Madah bagi link dekat bawah untuk slide. Uh, dan juga jawab kuis di bawah. Okey, Assalamualaikum.